Adakah CSI, Crime Scene Investigation, yang ditunjukkan dalam movie ke drama sama seperti in real life kan? Okay, saya akan cakap tidak sama sekali, okay? Sebab dalam movie, biasa kita tengok movie ataupun drama kan? Biasanya dia nak tunjukkan persona pekerjaan itu sendiri nampak macam cool lah kan? Tapi sebenarnya tak cool. Dia lebih kepada challenging lah. Antara yang tiga benda yang saya rasa paling disturbing bila tengok movie ke apa, yang saya rasa ini bukan forensik. Ini bukan CSI. Adalah first kali assumption. Okay, biasa saya pernah tengok satu drama clip ni, Korean drama. Ada accident. Lepas tu bila berlaku accident ni, penyiasat sampai dekat crime scene tu, dia boleh bayangkan tau accident tu berlaku macam mana. Kira kalau boleh cucuk USB dekat otak dia, dia boleh project terus dekat projector macam manalah accident tu berlaku kan. Yang ni tak boleh langsung sebab yang ni dipanggil sebagai assumption. Sebagai seorang penyiasat ataupun CSI officer, dia tak boleh ada assumption. Sebab baseless assumption akan membawa kepada biasness dalam kes yang membawa kepada ketidakadilan. Sebab tu kalau nak buat assumption sekalipun, kenalah berasaskan analisa daripada bahan bukti. Okey, tak boleh semata-mata kita tengok bahan bukti ni je, okey kita dah tahu. Ni mesti cap jari lelaki, cap jari perempuan, tak boleh. Macam memang ada prosedur, kita kena buat analisis. Daripada analisis tu baru kita tahu, boleh tentukan lelaki ke perempuan ke apa ke semua kan, baru boleh buat assumption. Sebab tu kot saya rasa dekat Malaysia kita ada penyiasat dekat crime scene. Maksudnya penyiasat dekat crime scene ni ada polis, dia kutip bahan bukti, dan bila dia dah kutip bahan bukti, dia akan bagi dekat makmal. Orang makmal yang akan jalankan analisa ke atas bahan bukti tu, kira orang yang berbeza lah. Itu satu cara yang baik untuk elakkan biasness. Yelah, kalau kita dah tahu pasal crime scene tu macam mana, mestilah kita nak result tu bias kepada crime scene tu kan. So satu cara yang baik, dan dah dapat keputusan tu akan dibawa ke mahkamah, akan disubmit ke mahkamah lah. Yang kedua adalah yang biasa saya nampak juga dalam drama, kalau penyiasat ataupun CSI officer biasanya dipakai lawa-lawa kan. Dia pakai lawa-lawa, dia pakai cooling glass, dia pakai jacket lah, suit lah, apalah semua kan. Dalam CSI yang sebenar, kita tak boleh pun pakai macam tu. Paling kurang pun pakai seluar uniform, dan kadang kita kena pakai vest atas tu. Okay, kalau kita pakai t-shirt, kita kena pakai vest lah kat atas tu. And then dah pakai vest, kalau ada kes pembunuhan ke apa, yang kes yang indoor, kes jenayah yang indoor, kena pakai sarung kaki, kena pakai sarung tangan. Faham-fahamlah cuaca Malaysia ni. Kita bukan duduk dekat Switzerland. Panas. So tak boleh tau. Kita panas dan boleh mandi peluh dalam tu. Dan kes kalau nak menyiasat ni, nak kutip bukti tu sekalipun, bukan sekejap je, dia akan mengambil masa yang berjam-jam. Okay? Paling kurang 2 jam, 3 jam. Macam tu lah. Tak sesuai lah. Pemakaian yang ditunjukkan dalam filem dan juga drama tu tak berapa sesuai dengan CSI yang sebenar. Yang ketiga ni, yang saya paling banyak juga nampak, adalah seorang tu, dia boleh pakai macam-macam. Dia tengok ni, dia boleh tahu, oh ni cap jari. Lepas tu dia boleh tengok juga, dia nampak darah, dia boleh analyse juga darah tu. Kiranya ada blood spatter dekat kawasan tu kan. Dia boleh kata orang ni ditikam dari depan atau belakang. Dan dia tengok ada tire mark pula, dia boleh tahu tu kereta jenis apa. Kiranya dia macam pakar dalam pelbagai bidang kan, okay. Walaupun sebagai forensik kita akan belajar semua bidang, tapi kita tak boleh nak jadi pakar dalam semua bidang. Kira-kira kita boleh jadi pakar dalam bidang yang tertentu lah. Sebab tu bila bahan bukti ni dikutip, bila dah sampai dekat makmal, akan diberikan kepada orang yang tertentu sahaja. Orang yang pakar dalam bidang tu sahaja. Kira-kira dah ada pembahagian siap-siap. Kalau ni analisa DNA, kena bagi dekat orang yang kerja DNA. Tak boleh nak pakar banyak benda. Cakap senang tapi nak buat tu susah. Sebab kes forensik ni dia setiap hari adalah kes yang baru. Walaupun bahan bukti yang sama, challenge yang baru tau. Dia punya challenge dia lain sikit. Tak semestinya kita apply method ni dekat bahan bukti yang sama, kita boleh dapat result yang sama. Sebab kondisi bahan bukti tu mungkin lain. Katakan kita ada cap jari atas plastik dan kita ada cap jari atas lantai. Okay? Dekat atas lantai ni ada sekali dengan darah kan contohnya. Kita tak boleh nak expect kita akan buat kita buat satu analisa yang dekat lantai ni, kita boleh dapat sama result dengan yang dekat plastik ni. Tak boleh. Mungkin berbeza. So kena buat method yang berbeza. Jadi sebab tu lah susah nak jadi pakar dalam satu bidang pun susah. So kalau nak tengok cerita forensik ataupun drama-drama yang ada CSI ni kan, tengok boleh. Percaya jangan.